Hi, so today Didi akan share dengan you guys cara menggayakan this LE pleated daripada Zeez. Alright, okay, so first kali kita ambilkan dia satu panjang, satu pendek. Okay, and then kita lipatkan dan pin. Okay, kemaskan bahagian yang pendek ni, tarikkan semua ke depan, pusing dan bawa yang ni ke depan. Style ni hanya gunakan satu pin, so selamat mencuba.